بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى الأمين وسيد الغر المحجلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وفعلنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى بسن المتصل إليه حدثنا هارون بن معروف وهارون بن سعيد الأيلي قال قال حدثنا ابن وهب أخبرني عياض بن عبد الله عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله عن أم كلثوم عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت إن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يجامع و أهله ثم يكسل ثم يكسل هل عليها الوصل وعائشة جالسة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأفعل ذلك أنا وهذه ثم نغتسل هرم معروف فبكت هارون بن معروف هرم معروف الخزار الضرير بطل يعني علماء يعني بطل راوي حديث يعني بطل فقه سؤال يعني فقه من الطبقة يعني daripada Harun bin Sa'id al-Aili Harun bin Sa'id eh, Harun bin Ma'ruf yang yang kedua Harun bin Sa'id al-Aili Nazil Mesir sama juga Dari tabaqah yang ke-10 mereka berkata Ibnu Wahab yakni Abdullah bin Wahab al-Misri Abdullah bin Wahab ma'ruf perawi yang thiqah bil tabaqah yang ke-7 dan beritahu kepada kami Iyad bin Abdullah Abdullah bin Wahab tabaqah yang ke-9 daripada uh, daripada Iyad bin Abdullah Iyad bin Abdullah tabaqah yang ke-7 okey dua tabaqah yang ke-7 fihi layyin padanya ada keringanan maksudnya dini tak berapa kuat sangat hafazannya namun dikuatkan dengan riwayat-riwayat yang lain contohnya Imam Muslim rahimahullah letakkan hadis jelas ha, apa lil istishhad saja Ha, okey sekadar untuk menyokong saja uh, ha, mutabaah saja okay? untuk datangkan riwayat yang lain ha, daripada Abu Zubair yakni Abu Zubair yakni Muhammad bin Muslim bin Tadrus maulahum Abu Zubair Al-Asadi Al-Makki Abu Zubair Al-Makki ni yani, tawakkah yang keempat Ibn Jabir bin Abdullah Al-Ansari dari Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ni siapa? Okey, yang ni kita nak yang ni kita nak beri perhatian. Ummu Kulthum ni adalah Ummu Kulthum binti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anha. Ummu Kulthum binti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maksudnya Ummu Kulthum sini adalah anak kepada Abu Bakar As-Siddiq. Ha, tapi yang zahirnya tapi bukanlah daripada ibu Aisyah radhiyallahu anha. Daripada isteri yang lain nama mak dia Habibah binti Kharijah. Nama mak dia Habibah binti Kharijah. Dan dia tak sempat pun. Okay. Dia ni uh, uh bapa dia meninggal dalam keadaan ibunya mengandungkannya. Maksudnya Abu Bakar As-Siddiq meninggal ketika ibunya sedang mengandungkannya. Maksudnya Sahabat ke? Bukan sahabat. Jadi Ummu Kulsum ni tabi'in. Jadi Ummu Kulsum ni tabi'in. Okey. Ha. Ummu Kulsum tabi'in. Dari Aisyah. Ha. Daripada adik-beradik angkat dia lah. Kan? Adik-beradik adik tir tiri lah. Adik-beradik angkat kita tiri-tiri. Adik-beradik mak lah bapak-bapak lain. Ini bapak sama mak lain. Jadi Aisyah radhiyallahu anha. Uktuha Aisyah. Hmm. Nah. Dan dia seorang perawi yang fiqah. Nah. Yang kita sebut dalam kuliah dalam kaedah ya? kan. Okay. Dal dalam kaedah dia perawi perawi perempuan dalam ni tak tak ramai. Dalam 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 sanad perawi perempuan tak ramai tapi biasanya yang perempuan semua perawi ni siqah. Ah, biasanya perawi perempuan walaupun tak ramai tapi mereka ni siqah-siqah berlaku. Dari Aisyah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata sesungguhnya seseorang laki-laki telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang suami yang menyetubuhi isterinya tapi tak sempat atau tidak mengeluarkan air mani. Apakah dia wajib mandi? Maka wajib apakah dia wajib mandi? Sementara Aisyah duduk bersama beliau, lalu Rasulullah SAW menjawab, sesungguhnya saya juga melakukan hal itu. Saya dan ini kemudian kami mandi. Saya dan ini ni siapa? Saya tu Nabi Sallam dan Aisyah radhiyallahu hmm. anha. Okay, kemudian kami mandi. Maksudnya, maksudnya ialah walaupun tak keluar air mani, Kan? Walaupun tak keluar air mani, tapi kena juga mandi wajib. Kemudian kami mandi. Takhrij hadis, Tafsiran hadis. Penjelasan bahawa di awal-awal Islam, jima' tidak diwajibkan mandi. Okey? Kecuali sampai keluar air mani dan penjelasannya tentang mansuhnya hadis ini dengan bahawa mandi diwajibkan kerana berjima' innamal ma' minal ma' Ketahuilah bahawa umat ini telah bersepakat. Ini kata siapa? Ini kata Imam Nawawi rahimahullah. Atas wajibnya mandi kerana bersetubuh meskipun tidak sampai mengeluarkan air mandi. Inilah ijma'ah. Sebelumnya, sekelompok sahabat berpendapat bahawa tidak diwajibkan mandi kecuali suami telah mengeluarkan air ini. Kemudian sebahagian dari mereka meralat pendapatnya. Itu dah mengetahui kesalahan pendapatnya. Dan akhirnya mereka mengubah pendapat mereka dan lahirlah kesepakatan. Di dalam hadis disebutkan sesungguhnya air mani itu disebabkan kerana air mani. Selepas itu juga disebutkan juga dalam hadis Ubay bin Ka'ab dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seorang suami yang menyetubuhi isterinya. Tetapi tidak sempat mengeluarkan air mani. Kemudian beliau menjawab hendaklah dia mencuci kemaluannya dan berwudu. Sedangkan hadis lain mengatakan apabila salah seorang dari kalian telah duduk di antara empat anggota tubuh yang di antara empat anggota tubuh yang empat Wala syu'abih al-arba' Dan dia bersungguh-sungguh melakukannya itu berjima' Maka telah diwajibkan baginya mandi Para ulama berkata untuk menyikapi hadis tersebut Maka dikatakan sesungguhnya hadis Air mandi itu disebabkan kerana air mandi Alah mansuh terhapus Sebagaimana pendapat jumhur dari para sahabat Dan orang-orang yang datang setelahnya Artinya mandi telah menjadi ijma' Itu mandi wajib selepas berjima itu telah menjadi ijma. Ha? Okay, meskipun tidak sampai mengeluarkan air mani. Sementara itu Ibn Abbas dan lainnya berpendapat bahawa hadis itu tidak dinasak, tidak terhapus. Tapi maksudnya ialah menafikan wajibnya mandi ketika bermimpi, tapi tidak mengeluarkan air mani. Hukum itu tetap berlaku tanpa diragukan lagi. Adapun hadis Ubay bin Kaab maka terdapat dua jawapan. Jawapan pertama mengatakan bahawa hadis itu mansuh. Dengan jawapan kedua mengatakan ada kemungkinan ditujukan pada orang yang menyetubuhi isinya tapi tidak pada kemaluannya. Dalam kataannya, saya pernah keluar bersama Rasulullah SAW pada hari Senin menuju Kubak. Kubak ialah isim, ke, ialah masukkan isim muzakkar dan isim munsarif. Inilah yang benar. So, dikatakan oleh ahli tahqiq, majoriti ulama. Ada kelahan mengatakan bahawa Kubak adalah isim mu'annas dan isim ghairu munsarif. Hmm. Ha, jadi Quba dia muzakkar ke muannas? Ha, maka kata Imam Nawawi Quba muzakkar. Adakah dia Ibn Sarif atau tidak mensarif? Maksudnya kalau mensarif dia gair mensarif dia akan majlur dengan fathah dengan baris atas fathah. Ha. majlur bil fathah. Kan. Jadi kata dia mensarif Quba'i. Boleh baca Quba'i. Kuba'a, Kuba'u. Hmm. dan terdapat perawi namanya Itban bin Malik dan pernah masyhur disebutkan Ubaidillah bin Muas al-Ambari telah beritahu kepada kami al-Mu'tamid telah beritahu kepada kami ayat telah beritahu kepada kami Al-Ala bin asy telah beritahu kepada kami ia berkata lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasakh perkataannya dengan perkataan yang lainnya sebenarnya al-Quran menasakh sebahagian dan sebahagian lainnya semua so, sahabat sebab ahli sini adalah orang-orang Basrah kecuali Abdul Ala yang berasal dari Kufah Abdul Ala sendiri bernama Yazid bin Abdullah bin Syakhir sedangkan asy al adalah seorang tabi'in Maksud Muslim membawakan hadis daripada Abu Ala adalah untuk menjelaskan bahawa hadis itu semuanya air mani itu disebabkan air mani telah mansuh. Selain itu perkataan Abu Ala bahawa sunnah bisa dinasakh dengan sunnah adalah benar dan sahih. Maksudnya kalau kalau ada satu hukum dalam dalam hadis boleh tak hadis lain menasakhnya depan boleh. Kalau ada dalam satu ayat Quran kemudian, uh, boleh tak dinasakhkan dengan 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 dengan, dengan Quran boleh. Cuma yang jadi perbincangan ulama boleh tak nasah al-Quran dengan hadis. Ha yang ni nak disebut kat sini. Para ulama mengatakan sunnah dinasah dihapus dengan sunnah terjadi dalam empat keadaan. Hadis mutawatir dinasah dengan hadis mutawatir. Boleh. Khabar ahad dinasah dengan khabar ahad. Ketiga khabar ahad dinasah dengan khabar mutawatir. Yang keempat hadis hadis mutawatir dinasah dengan khabar ahad. Untuk tiga yang pertama maka diperbolehkan tanpa ada khilaf adapun yang keempat maka tidak diperbolehkan menurut jumhur ulama. Hmm. Tapi sebenarnya, barakallahu fik, Bukan isu dia mutawatir dengan ahad. Isu dia ialah kalau hadis tu sahih dia boleh. Dia boleh di boleh memansuhkan. Ha nah, sebab isu dia sekarang ni bila kita bahagikan mutawatir dengan ahad, bahagian tu silap pembahagian yang yang sebahagian ulama dia pembahagian ini ialah pembahagian dari segi keyakinan suatu hadis tersebut. Maka dia kata jumhur ulama kata tidak boleh. sedangkan yang sahihnya boleh. Sedangkan menurut perahaman zahiri membolehkannya. Bukan sekadar zahiri sebenarnya. Inilah dari ahlul hadis. Ahlul hadis kata boleh hadis mutawatir dinasah dengan hadis ahad dengan syarat dia hadis itu ialah hadis yang sahih. Dia adalah hadis yang yang sahih. Sambung. Jika ogjilat ogjilta atau aqhata فلا غسل عليك Darul Aidabri Ibn Bashar disebutkan redaksi ogjilat ogjilta atau aqhata dan ini adalah sahih maka al iq al ini ialah mengeluarkan aimani Kata ini disebut sebagai bentuk metafora dari ungkapan quhutul matar tidak turunnya hujan dan quhutul ardh bumi tidak menumbuhkan tanaman maksudnya jika ogjilta bila kamu tergesa-gesa Sampai tak keluar air mani bila-bila bersama dengan isteri kamu. Au uqhita. Atau kamu memang tak keluar air mani. Hmm. Maka. Fala ghusla alik. Tidak ada mandi bagi kamu. Okay. Kalimat thumma yuksil. Kami bacakan dengan yuksil. Dan boleh juga baca yaksil. Dia katakan. Aksal al fi jama'i. Jika suami tidak mengeluarkan suara sperma saat bersetubuh. Bulan Sabda Rasulullah SAW basuhlah kemaluanmu lalu berwuduk dan salat. Perkataan beliau ini sebagai dalil menunjukkan bahawa basah, hanya kemaluan wanita adalah najis. Maksudnya uh, cecair dalam kemaluan wanita ketika kita berjimak tu najis. Jadi kita kena basuh. Meskipun waktu dia kata keputihan. Orang kata keputihan najis tak? Keputihan najis. Kita ambil wuduk Tetapi yang lebih sahih menurut pendapat ulama Azad adalah najis. Ha. Meskipun dalam hal ini terdapat perbezaan pendapat. Alik kata keputihan cairan-cairan yang keluar yang lain tak najis tapi yang sahih dalam mazhab Syafi'i keputihan itu juga adalah najis sebab dia keluar daripada kemaluan. Ada ulama mengatakan hal itu sebut cuci mengartikan hadis pada makna sunnah sahaja jadi yang lebih benar menurut majoriti sahabat-sahabat kami. Kataan Syekh hadatsani Abi Abi Anil Mali Anil Mali yakni biqaulihi Anil Mali Abu Ayyub. Ayah saya telah beritahukan kepada saya dari Al-Mali. Dari Al-Mali, yakni perkataannya Al-Mali dari Al-Mali adalah Abu Ayyub. Ini nama perawi hadislah. lah. Iza jama'a walam yumni. Dulu pernah menulis yang fasih. Ada juga mengatakan yamni. Sedangkan yang lainnya mengatakan yumanni. Dapat tiga kata yang menunjukkan makna mulakan mana iaitu amna, mana dan manna. dikatakan oleh Abu Amru Az-Zahid. Namun yang fasih dan lebih masyhur. Pada disebutkan Al-Quran uh, apa ha, ra'aitum ma tumnun yumni jadi yang sahih ni ialah yumni boleh baca yamni boleh baca yumanni maksudnya mengeluarkan aymani tapi yang fasih sekali ialah al-Quran menunjukkan bahawa kalau kita ni ragu-ragu apakah cara nak pakai perkataan tu dengan betul dengan cara yang paling betul kita tengok je Al Quran Dalam salat hadis sebutkan juga perawi nama Abu Ghassan Al-Misma'i. Kata Ghassan dikatakan sebagai isim munsarif dan isim ghair munsarif namanya Al-Malik bin Abdul Wahid. Sebutkan nama dia Abu Rafiq di di akhir kemudian kita kata idza qa'ada baina syu'abil arba'. Abis suami telah duduk di antara empat anggota tubuh yang empat. Tak payahlah jadi antara empat anggota tubuh tak payah buang ni. Abang seorang suami telah duduk di antara anggota tubuh yang empat. Anggota tubuh yang empat ni apa? Okey. Nanti kita tengok. Darurat disebut ialah ash'ubiha. -Ash Para ulama bersisih pendapat mengenai maksud empat tubuh yang empat. Atau maksud tubuh anggota tubuh yang empat. Jadi mereka mengatakan bahawa dia adalah bertemunya dua tangan dan dua kaki. Maksudnya, bila kita kan, bila kita berjimak, dua tangan isi dan dua tangan, dua kaki. Ada mengatakan pula, dua kaki dan dua peha. Yang lain pula mengatakan dua kaki dan dua kemaluan. Hmm. Jadi yang pentingnya ayat itu maksudnya ialah kiasan bagi maksud jima. Orang Arab pakai kan bila kita ni berada di empat anggota isteri. Maksudnya berjima lah tu. Hmm. Ha, berjima lah tu. Sedangkan makna jahadaha. Dikatakan oleh Al-Khattabi maksudnya ialah menggali hafara. Iaitu kemala isinya dengan zakarnya. Maksudnya berjima'lah. Yang lain mengatakan maknanya ialah bersusah payah saat menyetubuhinya. Al-Qadhi Rahimahullah kata yang lebih utama makna jahadah adalah bersungguh-sungguh dalam menyetubuhinya. Nah. Al-Juhdu artinya adalah at-taqah. At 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 hal ini menisyaratkan bahawa dalam melakukan hal tersebut membutuhkan kekuatan. Sebagaimana hal ini juga menggunakan makna menggali dan bersungguh-sungguh. So makna ini menunjukkan untuk perbuatan persetubuhan. Ha, maksudnya orang bersetubuh ni kena sungguh-sungguh lah maksudnya. Makna yang terkandung dalam hadis adalah kewajipan mandi tidak hanya disebabkan keluarnya sperma air mani. Akan tetapi sekadar memasukkan kepala zakar ke dalam vagina sahaja vagina. Maka hal tersebut telah mengharuskan mandi wajib bagi suami dan isteri permasalahan ini tidak lagi menjadi perselisihan setelah adanya kesepakatan umat ini tak ada tak ada khilaf lagi daripada para ulama isu ni sahabat-sahabat kami iaitu ulama-ulama mazhab Syafi'i yang pelawi sebut ketika kepala zakar masuk ke dalam dubur wanita atau dubur lelaki kemaluan haiwan ternak atau duburnya maka tetap diwajibkan mandi maksudnya dalam istilah fiqh Syafi'i faraj itu ialah kubur dan dubur Farak itu ialah kubur dan dubur. Baik yang dimasukkan itu masih hidup atau sudah mati, kecil atau dewasa, baik kerana faktor kesengajaan atau lupa, entah kerana pilihannya sendiri atau terpaksa, atau seorang wanita yang masukkan vaginanya ke zakat laki-laki yang sedang tidur. Baik zakang itu menegang atau tidak. Baik yang sudah disunat atau belum. Semua ini dianggap sebagai telah berjimak. Oleh kerana itu, untuk semua gambaran yang telah disebutkan itu dihukumi wajib mandi Baik pelaku atau objeknya. Baik siapa yang memasukkan dan yang dimasuki. laki dan perempuan lah. Ataupun kalau bukan laki dan perempuan, laki dengan laki. Na'udzubillah bin Zalik. Benda tu haram. Tapi kena mandi wajib lah. Kecuali bila saja dan objek lah sama-sama anak kecil. Maka bagi mereka tidak diwajibkan mandi kerana mereka belum dibebani syarak. Na'udzubillah bin Zalik. Kita minta lindung pada Allah Ta'ala agar masyarakat kita ni adalah kanak-kanak yang terlibat dengan hubungan seks sebelum umur balik ni. Kita hadir ada juga dengar-dengar cerita tapi tak pernah lagi dengar cerita yang pastilah. Ha, kita minta lindung pada Allah Ta'ala daripada benda, -benda ni berlaku pada anak-anak kita seterusnya pada masyarakat umat Islam di negara kita dan umumnya. Apabila anak tersebut telah mengalami hal ini maka orang tuanya wajib menyuruhnya untuk wajib mandi, wajib kalau dah memayis. Sebenarnya kewajipan menyuruhnya untuk berwuduk sebelum solat sebab jika ia solat sebelum mandi wajib maka solatnya tidak tidak sah. Ha, maksudnya macam ni. Kalau kanak-kanak tu belum memayis, dia buat benda tersebut. Maka kanak-kanak tu tak wajib mandi. Kalau lah dia dah memayis, contohnya umur 11, 12, dia melakukan hubungan tersebut. Maka tak wajib mandi tapi mak ayah dia kena suruh dia mandi. Dia tak wajib mandi tetapi mak ayah tersebut wajib suruh dia mandi macam macam juga kanak-kanak yang dah memais walaupun kita kata uh, dia belum lagi wajib solat belum lagi wajib uduk tapi kita kena suruh dia mendidik dia ha, wajib untuk suruh dia solat macam macam Nabi kata muru awliadakum bersolat so, sahabat kami mengatakan jika gambaran jimat itu adalah ke, apabila jadi jimat tu apa dia ialah memasukkan apabila kepala zakarnya telah masuk ke dalam vagina. Demikian menurut pendapat yang sahih menurut berdasarkan hasil kesepakatan. Apabila kepala zakar itu telah masuk secara sempurna, maka telah diharuskan bagi keduanya untuk wajib mandi. Dalam hal ini tidak mesti dengan masuknya seluruh batang zakar. Demikianlah menurut kesepakatan ulama. Nah, faham tak? Jadi kat sini nak bagi tahu apa dia? jima itu ialah tenggelamnya kepala zakar itu bahasa Arab panggil bahasa Arab panggil hasyafah bahasa Arab panggil apa dia tuan-tuan hasyafah bila kepala zakar hanya masuk sebahagian saja maka hukum wajibnya belum mandi belum berlaku menurut pendapat yang telah disepakati kecuali satu pendapat yang diutarakan oleh sebahagian sahabat kami ulama kami buat ia dihukumi seperti memasukkan semuanya Lepas ini keliru, mungkar dan ditinggalkan. Okey, dengar pula. Ustaz, kalau dia ambil zakar yang dah terpotong. Macam mana? Kadang-kadang ha, zaman -kadang sekarang banyak orang gila. Dia ambil zakar, guna dia, dia. Dia puaskan dirinya dengan zakar, zakar yang terpotong contohnya. Ada keabilan zakar itu terpotong. Dan hanya tersisa batangnya sahaja tanpa kepalanya maka tidak berlaku hukum apa pun. Tetapi apabila tersisa sikit dari kepala zakar, maka berlakulah hukum atasnya jika ia masukkannya secara keseluruhan. Apabila ia lebih sekurang daripada sekurang kepala zakar, maka hal tersebut dua pendapat. Yang paling benar telah berlaku bagi hukum di atas tentang wajibnya mandi. Kedua, tidak dikenakan hukum di atas kecuali dengan masukkan seluruh sisanya. Wallahu'alam. Okey. Ini isu macam mana pula? Isu dia, kepala zakar ni tidak ada dari batang saja. Okey. Yaitu kalau dia tinggal batangnya saja bila dia mandi wajib? Hmm. Yang ni jika dia dah masuk ke keseluruhan zakarnya. Nah baru dia kena mandi wajib. Okay, katakanlah ketika kena masukkan tu, masukkan tu sekadar saiz kepala zakarnya. Macam mana? ini ada khilaf di kalangan para ulama. Dia kata kalau yang, yang kalau katakanlah kepala zakar lah tak ada dah. Tapi dia masukkan juga. Maka ada sebahagian yang dimasukkan itu jumlahnya sebesar kepala zakarnya. Maka dia juga kena mandi wajib. Ha, dan saya kalau saya cenderung pada pendapat itulah lebih cenderung pada pendapat dia kena mandi wajib juga sebab berlakunya jima berlakunya jima apabila zakat dibungkus dengan potongan kain kondom kemudian masukkan ke dalam maka hari itu terdapat tiga pendapat dalam masalah kami okey kondom ni sebenarnya terjemahan terjemahan ini adalah daripada penterjemah tak ada ni ini salah ni tak ada ke? dia bungkus dengan kain masuk hmm. yang sahihnya adalah dia wajib juga mandi Maksudnya sabit juga bahawa dia itu telah melakunya jima. Pendapat kedua tidak wajib kerana ia memasukkan zakar ini dibungkus dan dibalut dengan potongan kain. Ini kalau kondom kain lah. Pendapat ketiga apabila disobekkan kain itu tebal sehingga tidak merasakan kelazatan dan berjalan juga tidak basah maka tidak diwajibkan mandi. Jika sebaliknya maka diwajibkan untuk mandi. Agak-agak macam mana tuan-tuan? Pendapat mana yang betul yang, yang sahih? Ha, saya rasa pendapat pertama lah. Okay. Walaupun pendapat ketiga itu pun tak jauh daripada kebenaran iaitu kalau dibalut tebal -tebal dia masukkan, sampai tebal-tebal dimasukkan, akan hilang rasa nikmat, maka tak tak mandi buat tak wajib mandi. Hmm. Tapi kalau dia pakai nipis seperti kondom, kondom yang ada zaman sekarang, kan memang dia mengekalkan kelazatan ketika berjima, kalau tidak apa faedahnya pakai kondom? Kalau tidak hilang kelazatan berjima. Maka dia dia, dia dia buatlah kondom tu kan nipis. Ketahnya nipis. Ha, supaya apa? Supaya kebaluan masih lagi merasa ikhlasatan. Nah. Okay, so, Seandainya jika wanita masukkan zakar haiwan ke dalam vagina, maka dia wajib mandi. Dan jika masukkan zakar terpotong. Kat sini kata vibrator. Tak vibrator dia alat. Yang ni zakar terpotong. Tak sama dengan tuan eh. Ini dia kata vibrator. Yang ni juga terpenterjemah. Ini, ter ini daripada penterjemah. Maksudnya zakar manusia yang terpotong dimasukkan. Atau zakar haiwan terpotong dimasukkan. Mandi wajib juga. Habis tu kalau zakar bukan daripada zakar manusia. Bukan terpotong. Zakar buatan. Apakah kena mandi wajib? Jawapannya hmm, secara zahir ni wallahu'alam. Bagi saya tak, tak wajib mandilah. Kecuali kalau dia keluar air mandilah. Ha, Kecuali kalau keluarnya air, air mandi. Kata Aisyah al-khay al-khabir Pasti ketika Musa al-Khudri nak tanya tu dia kata kau telah bertanya kepada orang yang tepat. Jadi kau telah bertanya kepada orang yang tepat mengenai permasalahan yang kau tanyakan. Ia memahami lahir dan batin serta berpengalaman tentang masalah tersebut. Kalau salah bersabda kemudian antara dua khitan telah saling menyentuh maka dia wajib mandi. Ulama' mengumpulkan hadis ini dengan mengatakan bahawa maknanya adalah jika suami telah masukkan zakat ni ke dalam anggota berjalan isinya, jadi maka menyentuh di sini bukan makna yang sebenar. Bukan maksudnya sekali sentuh. Maksud sentuh ni ialah jemak. Seorang wanita terdapat pada berjalan bahagian atas dan tidak tidak tersentuh oleh zakar ketika melakukan jemak. Para ulama telah bersepakat jemak telah ijmak. Ijmak. Telah ijmak mengatakan bahawa seorang suami meletakkan zakarnya ni di atas kitan isinya tidak masukkannya maka tak wajib mandi. Okey. Dan kan hadis kata idzal taqal khitanan bila dua khitan bertemu maka wajib mandi. Maksud dua khitan ni maksud ialah khitan lelaki ialah zakarnya, khitan perempuan ialah farajnya, vagina dia. Bukan khitan itu dengan maksud kalau perempuan-perempuan yang dikhatan tu apa? Yang dikhatan tu dia punya uh, bahasa saintifiknya klitoris dia kan. Bahagian atas daripada kemaluannya, klitoris dia tu. Klitoris tu yang disunatkan. Yang dipotong dengan sebahagiannya. Okey. Yang hukumnya sunat bagi wanita tak wajib. Yang hukumnya sunat. Dan Mata Syafi'i wajib. Jadi kalau kita pakai direct hadis tu faham. Bertemunya kepala kemaluan dengan klitoris. Apakah wajib mandi? Tak wajib mandi. Sebab tak masuk lagi. Jadi yang wajib ni ialah maksud bertemu dua khitan tu ialah betul masuknya kepala zakat dalam faraj. Jadi maksudnya kita kena faham hadis itu dengan betul. Para ulama telah ijmak uh, saya maksud menyentuh Allah jika telah suami isteri ber, telah berhadapan hadapan demikian juga pula disebutkan dalam riwayat lain jika telah bertemu antara dua khitan maksudnya jika telah saling berhadapan. Dalam hadis disebutkan dari Jabir bin Abdullah Nabi Ummu Qusum dari Aisyah tadi hadis kita baca tadi Ummu Qusum Allah seorang seorang daripada tabi'in ini adalah anak daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bererti hadis ini dikeluarkan oleh seorang senior Jabir dari seorang junior Ummu Kulsum dan Jabir seorang sahabat Nabi dan ia telah uh, lebih tinggi daripada jadi ini riwayat al-akabir an al saghair dan riwayat dalam, ilmu hadis dipanggil riwayatul -a -a al-kaba'ir riwayatnya akabir kaba'ir pula riwayatnya akabir iaitu orang yang besar daripada saghair daripada junior Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya saya juga melakukan hal itu, saya dan ini kemudian kami mandi. Ini menunjukkan bahawa diperbolehkan menyebut hal seperti ini di samping seorang isteri apabila mengandungi kebaikan dan tidak menyakiti perasaan isteri. Maksudnya boleh tak? Saya dengan isteri saya pun buat macam juga ha, dan kami mandi. Apabila itu, selagi tak memalukan isteri kita, tak menyinggungkan isteri kita, maka boleh. Okay? Selain itu, Rasulullah SAW mengatakan hal ini supaya lebih mudah untuk difahami. Sedangkan perbuatan Rasulullah SAW itu hal itu mengandungi hukum wajib. Seandainya bukan demikian, maka sang penanya tidak mendapatkan jawapan. Sang penanya tidak mendapatkan jawapan. Wallahu ta'ala alam bisawab. Saya nak berhenti kat sini tuan-tuan. Kita masuk bab baru nanti insya Allah pada kuliah akan datang. Bab berwudu' al wuduk mimma masadhu'nar. Bab berwudu' kerana telah makan makanan yang dimasak dibakar dengan api. Ha, macam mana tuan-tuan? Nah, kita ni kena boleh ke kena wajib ke berwuduk kalau kita makan makanan yang dah dibakar dengan api. Ya, kan? Dah dibakar dengan dengan api. Okey. Wallahu taala alam bisawab. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.